Akhi itu dia bangun-bangun pagi, dia sarapan pagi, dia rasa hilang feeling nikmat dalam makan. Dia minum teh tarik, dia tak rasa tarik, dia tak rasa manis, dia tak rasa lemak. Kacau tuan-tuan. Dia makan mula roti canai, dia tak rasa macam roti canai. Dia makan nasi lemak, dia tak rasa lemak. Dia makan kari, dia tak rasa macam kari dan gulai. Hilang nikmat dalam makan. Orang ni akan rasa problem ataupun tidak pada diri dia. Dia akan mula mai tanda tanya, aku ni kena COVID gabar ni. Deria hilang. Kentut tak bau. Kacau tuan-tuan. Makan tak rasa problem tuan-tuan. Kalau Allah Ta'ala tarik nikmat rasa lazat dalam makan, satu hari dia rasa problem. 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun buat ibadat, tak rasa lazat, dia tak rasa masalah. Sedangkan itulah masalah yang besar. Sedangkan itulah problem yang besar. Sebab itu di dalam kitab Ihya Ulumuddin, Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala sebut dalam kitab Ihya Ulumuddin, dia kata apa dia? Di antara tanda-tanda hati kita ni hampir rosak, kata Imam Ghazali. Di antara tanda-tanda hati kita ni hampir rosak tuan-tuan, bila mana beribadat tidak rasa manis dan lazat dalam beribadat. Ni tanda. Saya nak tanya tuan-tuan malam ni, kita rasa lazat tak bila buat ibadat? Kita rasa nikmat tak bila buat ibadat? Kita rasa feeling tak bila buat ibadat? Kita rasa steam tak bila buat ibadat? Itu bahasa paling mudah nak faham tu. Baca Quran rasa nikmat tak malu? Baca Quran rasa nikmat tak tuan-tuan? Zikir rasa nikmat tak? Salat rasa nikmat tak? Bangun malam rasa nikmat tak? Kalau rasa, alhamdulillah. Kalau tak rasa, ini problem. Sebab tu tajuk tu kita nak pilih, kita nak cakap malam ni. InsyaAllah dalam kadar masa SOP ni kita akan cuba hurai tengok. Dalam kadar masa SOP lah. Tuan-tuan memfaham lah ni, kita duduk dalam pandemik ni. Ibnu Athaillah Iskandari, dia sebut dalam kitab dia, dia kata apa dia? Di antara nikmat yang Allah Ta'ala akan cabut kepada orang ahli maksiat. Hidup ni jarang buat ibadat, sebaliknya ibadat ni ditukar dengan maksiat. Kita orang mukmin ni, kita orang beriman ni tuan-tuan, setiap hari kena kalut, setiap hari kena sibuk, setiap hari kena membiasakan diri ni kalut sibuk dengan ibadat, busy dengan ibadat. Ada orang dia akan busy dengan maksiat. Ibnu Athaillah kata apa dia? Di antara nikmat yang Allah Ta'ala akan cabut kepada ahli maksiat ni apa dia? Hilang rasa lazat dalam melakukan ibadah. Sebaliknya diganti enak dan nikmat dalam melakukan ibadah. Yang ni yang kita takut ni. Yang ni kita takut, takut apa dia? Termasuk dalam golongan tersebut. Golongan yang macam mana? Ibadat rasa jemu, ibadat rasa malas, ibadat rasa tak sedap, sebaliknya maksiat rasa enak. Jadi tuan-tuan, apa benda yang kita nak kena buang ni dalam hidup kita? Saya nak petik kata daripada Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Imam Ahmad, dia dalam ulama-ulama mazhab ni ada seorang nama Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal, mazhab Hanafi. Kita mazhab Syafi'i. Tuan-tuan, dia dalam Malaysia ni dia ada 6 mazhab. Ada Syafi'i, Hanbali, Maliki, Hanafi, Gugli. Satu. Ini mazhab yang dalam Malaysia ni. Tambah satu lagi, Gugli. Dia ada pula satu mazhab, mazhab yang tak mau langsung pada imam mazhab. Dia kira Quran dan hadis. Itu pun satu mazhab juga. Dia kata kita tak mau mazhab-mazhab ni. Kita nak Quran, kita nak hadis. Ini masalah juga tuan-tuan. Imam Ahmad bin Hanbal dalam satu kata-katanya, dia kata apa dia? Dia kata, abadtullaha khamsina sanatan fama wajadtu halawatal ibadah. Kata Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin
berkata, aku beribadah kepada Allah 50 sana, selama 50 tahun aku beribadah kepada Allah. Imam Ahmad kata, aku beribadah kepada Allah 50 tahun. Fama wajadtu halawatal ibadah, selama 50 tahun aku beribadah kepada Allah, aku tidak rasa lazat, aku tidak rasa enak, aku tidak rasa seronok dalam beribadah itu. Hatta taraktu thalathata asya, sehingga aku tinggal dalam hidup aku ni 3 perkara. Malam ni saya nak bagi tahu kepada orang Putrajaya ni apa dia tuan-tuan. Kita ni kalau nak buat ibadah asal lazat, kena tinggal 3 benda dalam hidup ni. Bukan banyak saya nak buat 3 benda ya. Padahal dengan tuan-tuan main mengaji buku apa pun tak bawa. Kalau habak banyak, aku tak ingat. Betul ya ke tak? Jenis kuat mengapai ni, dia masalah dia kuat mengapai, dia kuat lupa. Kan ni masalah kan? Kalau kuat mengapai tak apa nak lupa, tak ada masalah. Yang ni kuat apa? Kuat lupa. Keluar-keluar daripada jamu nasi Arab ke apa, hilang bila aku tu. Main malam esok dia ingat, tak lupa pula. Biar korang aku tu lah. Ni bukan orang spa ni, ni orang kepa. 3 benda yang tuan-tuan tolong buang dalam hidup. 3 benda tuan-tuan tolong buang dalam hidup. Yang pertama Imam Ahmad kata apa dia? Yang aku buang dalam hidup ni apa dia? Yang pertama, taraktu halawata dunia hatta wajadtu halawata al-akhirah. Nak dapat rasa nikmat dalam beribadat, benda yang pertama Imam Ahmad buang dalam hidup dia apa dia? Dia buang yang pertama, rasa dalam diri ni kecintaan kepada dunia, kepada kecintaan kepada akhirat. Halawatul akhirah tidak akan dapat kalau tuan-tuan tidak buang dalam hidup tuan-tuan halawatul dunia. Tuan-tuan tak buang rasa seronok hidup di dunia ni, rasa cinta kepada dunia, hubbud dunia, dia takkan mai kepada hubbul akhirah. Perasaan cintakan dunia bila dia mengembang dalam hati, perasaan cintakan kepada dunia kalau berbuah dalam hati, jangan sembang tuan-tuan akan dapat kemanisan dalam beribadat dan kemanisan menuju akhirat. Ni kena buang yang kata hubbud dunia ni, kena buang. Ra'si kulli khati'ah, Nabi kata, kepala kepada segala kejahatan bila mana diri hang ada hubbud dunia. Na'udzubillahi min zalik. Luqman, Ibnu Athaillah sebut, bila ditanya tentang tanda-tanda orang yang ada hubbud dunia ni nak kenal macam mana? Kita duk sembang hubbud dunia, hubbud dunia, hubbud dunia, hubbud dunia. Nak tahu sama ada satu orang tu ada hubbud dunia ataupun tidak dalam diri dia, nak tahu macam mana? Tuan-tuan faham saya bercakap ni? Nampak muka tuan-tuan macam kena COVID ni, macam apa ni? Macam stres saya tajuk malam ni. Kau tuan-tuan nak suruh kita ulas KLCT dengan JDT? Biasalah tuan-tuan, apa yang duk pergi merepek main nak bogel apa tuan-tuan ni. Ni pun pelik tak? Yang tu tak apa, kita sambung lepas azan. Kita cerita ni dulu. Nak tahu sama ada diri aku ni termasuk dalam golongan hubbud dunia ataupun tidak, nak tahu macam mana? Kita duk sembang jangan duduk dalam golongan yang hubbud dunia. Majlis-majlis, maklum-maklum. Tapi macam mana kita nak tahu sama ada kita termasuk dalam golongan yang hubbud dunia ataupun tidak? Nak tahu tu macam mana? Yang ni yang kata ulama bagi kayu pengukur. Dalam bahasa Kodian dia panggil benchmark. Nak tahu sama ada kita tergolong ataupun tidak dalam golongan tersebut. Nak tahu macam mana? Ibnu Athaillah kata, contoh mudah aku nak bagi dekat hang. Dia kata, kalau ada satu orang datang meminta sumbangan, minta derma. Satu orang main rumah kita tuan-tuan. Tuan-tuan selamatlah duduk kat Putrajaya ni, rumah tinggi. Nu macam kami duduk belah-belah kat bawah ni, dia main dah Allah. Ada yang main, assalamualaikum, assalamualaikum. Duduk rumah tinggi ni takkan duduk sangat lah. Orang nak cari rumah banyak. Duduk di rumah bawah ni. Rumah bawah ni masalah tuan-tuan. Orang main cari pun mudah.
nyamuk mai cari pun senang. Tapi kalau tuan-tuan duduk rumah teh, orang nak cari pun payah, nyamuk nak pergi pun payah. Bila saya tidur di hotel malam tingkat 10, nyamuk ada. Dahsyat nyamuk KL ni. Dulu masa bola tak menang, nyamuk tak ada. Nyamuk pun seronok bila bola menang ni. Tingkat 10, nyamuk boleh mat tuan-tuan ambil payah. Tingkat 10, nyamuk kira tinggi yo, nyamuk sini. Makam dia tinggi. Kita duduk dalam rumah, tiba-tiba satu hari kawan ni mat. Ketuk pintu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kita membuka. Waalaikumsalam. Hamba datang dari Bedetan ni. Ni cerita sebelum COVID. Ada apa dah? Datang nak minta derma nak buat sejik ni. Sejik lah tani lah. Nak buat apa je? Oh nak semayah eh? Nak buat sejik nak semayah. Dia kata ni aku nak abang ke hang. Masjid tepi rumah aku pun aku tak nak pergi. Ni nak buat masjid kat rumah hang. Mau jam tuan-tuan. Ni orang Kedah lah. Saya orang Kedah. Saya bukan orang Putrajaya. Tuan-tuan faham saya bercakap? Tak faham saya nak mati. Buat penat ceramah ya tuan-tuan tak faham. Saya nak cakap saya tak mati. Ustaz Zek tak apa dah. Dia duduk sini lama dah. Lidah daripada keluar nerang menjadi Putrajaya dah. Balik sana dia pula cakap orang Putrajaya. Orang keluar nerang pula tak faham. Tu tak tu dia, tak tu dia kan. Dia tak boleh cakap dengan tu Ustaz Zek. Saya ni tak hati nak cakap kan. Saya tak hati tuan-tuan tak apa dah tuan-tuan duduk lama. Main daripada Lana Bulu. Ni kot belah kampung saya. Nama kampung Lana Bulu. Tak tahu apa dia bulu ke tu. Pinana nama Lana Bulu. Batas Bengkok, Kubang Bodoh, Bukit Antu. Itu nama-nama kampung kot belah kot dia. Ni bukan saya mereka semua. Tok Kepak Lana Bulu. Itu satu jalan. Tok Kepak Lana Bulu. Main ni pula Bukit Antu. Bukit Antu, lepas Bukit Antu, batas Bengkok. Lepas Bengkok, Kubang Bodoh. Hidup dalam Bodoh tu. Habis ya, tuan-tuan. Hak ni nama-nama kot kawasan kami. Istimewa. Saya pun duduk hutan palas. Kampung hutan palas. Dahlah kampung hutan dah, tuan-tuan. Duduk pula kot celah pokok palas. Duri habis kot tengah badan ni. Main di Putrajaya nak cakap saya tak hati ya. Tuan-tuan faham-faham, tak faham sudah. Siapa kau panggil? Saya pula jenis orang yang ada prinsip. Kalau Kedah, saya tetap mempertahankan kekedahan kami. Saya bukan dah setengah orang duduk di Kedah, pi ke Kelantan, cakap Kelantan. Saya tak kerti. Dia pi cakap Kelantan, sampai orang Kelantan dengar terkejut. Dia cuti. Cuti sekolah, dia pi Kelantan. Lama tak boleh keluar, PKP. Dia pi Kelantan tu, dia kata kat makcik tu, bagi buah pelih 3 kilo, tak terkejut makcik tu, tuan-tuan. Mu nak gapok je tu kata. Nak buah pelih 3 kilo. Patah kursi orang tua tu terkejut. Dia kata nak cari mana 3 kilo hamba pada suatu kat rumah dia kata. Dak ni buah pelam makcik buah paruh bodoh. Dia buah pelih dia kata kan. Dua pelih dia kata aku pada satu tu kat rumah kan. Nak cari kat hang 3 kilo nak cari mana. Macam saya pergi ceramah di Perak. Di belah botol. Habis ceramah duk makan. Kita nak mesra lah dengan Pak Long tu. Saya tanya Pak Long. Mai berapa orang ni ceramah ni? Berdua? Oh, mai dua. Dengan siapa? Isteri awak. Isteri awak. Saya kata aku tak buat mai bini aku pun. Dia bimbing mana? Kita gagal faham lah. Nasi duk ramai kat tangan ni. Tak masuk mulut aku, masuk dalam mulut Pak Long ni. Dia ingat lagi. Saya kata Pak Long main dengan siapa Pak Long? Isteri awak, dia kata. Tok Imam tu tengok saya gagal faham. Dia kata, awak tu saya ustaz. Mujuk ni Pak Long. Mau Tok Imam ni tak abak. Pasal Pak Long ni habis dah. Habis dah aku pergi. Tu saya sambil makan, saya tanya, Pak Long main naik apa? Main masjid naik apa? I pangkuh lima. I apa dia Pak Long? I pangkuh lima. I pangkuh lima. I ain't five. Motor I ain't five tu I pangkuh lima. Dia kata kan. Tobat tak faham kalau orang tak translate ke kita. Di malam ni tuan-tuan faham kot saya cakap orang Kedah. Tuan-tuan faham lah. Tuan-tuan pun tengok muka pun selerak Kedah. Dia buat belagak lagu Putrajaya kan. Tengok day pun day Kedah. Ni. Orang tu main
rumah kita nak minta sumbangan. Nabi kata pada as-sailu 'alal bar hadiyatun minallah. Yang sedang hang berhadapan orang mai minta derma tu, hang sedang berhadapan dengan orang tu, Nabi kata hadiyatun minallah, itu hadiah daripada Allah untuk hang. Tiba-tiba tuan-tuan, duit duk ada dalam poket, orang mai minta derma, dia tak ambil peluang. Ada-ada duit dalam poket 5 ringgit? Ada. Ada-ada duit dalam poket 10 ringgit? Ada. Ada-ada duit dalam poket 20 ringgit? Ada. Kawan tu main minta derma. Itu saham akhirat hang. Itu hadiah Allah untuk hang. Tiba-tiba hang tak ambil. Kata Ibnu Athaillah, itulah tanda hubbud dunia masih bermekar dalam hati hang. Dalam hati hang masih ada hubbud dunia. Dalam hati hang masih ada perasaan cinta kepada dunia. Usah bicara tentang cinta kepada akhirat. Dunia ni tuan-tuan, nak dapat kemanisan dunia ni. Sebab tu tuan-tuan, satu hari dalam kitab Syiar A'lamin Nubala cerita, ada tiga orang pemuda datang bertemu dengan seorang ulama. Tiga orang pemuda datang bertemu dengan seorang ulama. Ditanya kepada ulama tu di kota Basrah, wahai tuan guru, kami ada soalan nak tanya sikit ni, boleh ke tak? Kami ada soalan nak tanya ni, boleh ke tak? Tuan guru tu kata, ya silakan. Ulama ni tuan-tuan, tengah duk beli barang, orang tanya pun dia kena jawab. Jumpa dekat AOI, tanya soalan, kena jawab. Ha, tapi tuan-tuan pun tengoklah zaman. Ni dah lah lepas kuliah ustaz tu kata ni ada apa-apa. Siapa ada soalan silakan. Semua pakai tunduk. Habis ceramah dia pun masuk dalam bilik, baru nak gaya nak ambil cok badak pula mulut. Tuan-tuan pun ni ustaz nak tanya sikit lah. Tak sah aku suruh tanya, awak tak tanya. Kadang-kadang tension tu. Kita nak feeling cucuk badak tu. Dah lah stres cok badak-badak tak ada. Gaya ambil cuak badak nak buh dalam mulut dia. Ustaz ni nak tanya soalan sikit. Tadi aku suruh tanya, awak tak tanya. Dia kata, payahlah saya tanya. Dia orang kata bodoh. Allah, yang lain pun lebih kurang hang lah. Mai tiga pemuda ni tanya, tuan guru, kami nak tanya tuan guru sikit ni. Kami duk dengar dalam Al-Quran ada satu ayat. Dia kata, ya silakan, ayat apa? Udu'uni astajib lakum, mintalah kamu kepada aku, aku nak bagi apa yang kamu nak. Berdoalah kalian kepada aku, aku akan perkenankan permintaan kalian, kata Allah. Allah Ta'ala kata, kalau ada apa-apa, minta, aku nak bagi. Tapi masalahnya tuan guru, kami duk minta, tak pernah-pernah dapat. Kadang-kadang dapat, lain yang diminta. Minta senang, makin susah. Minta bahagia, makin derita. Minta sihat, makin sakit. Jadi nak tanya kamu tuan guru ni, pasal apa jadi macam ni? Kami duk minta tak dapat. Kami duk minta tak dapat. Kami duk minta tak dapat. Adakah kami silap masa minta? Orang lain minta waktu tu mereka dapat. Kami pergi silap masa tak dapat. Ni nak tanya tuan guru sikit, pasal apa? Jawab ulama ni, dia kata, persoalan kamu, kenapa doa kamu Allah Ta'ala tak jawab? Yang pertama aku nak jawab bagi dekat hang, yang pertama, doa hang Allah Ta'ala tak jawab sebab hati hang telah mati. Hati telah mati. Allahu Akbar. Kalau kita ni orang mati, tahu kubur di mana, Abang Long? Kalau mati hak jenis COVID, ambil kubur sana. Hak tu orang tak boleh urih. Semua geng angkasawan tu yang urih. Tu hak pakai baju apa tu? Dan angkasawan tu dia panggil apa? PPE. Orang Kodiang panggil geng angkasawan. Senang. Orang Kodiang ni dia nak panggil, dia tak mau pikap banyak-banyak. Nu nak sebut hand sanitizer tu bukannya senang. Last kali di Kodiang dia panggil ayam COVID. Selesai masalah. Dia pi farmasi bagi ayat COVID sebab tu. Selesai masalah. Orang kot dia. Nu nak sebut PPE tu, nak kena HP tu pula satu kerja. Tak, geng angkasawan. Dan geng angkasawan tu yang urih mayat. Tak boleh kata apa dah. Tak boleh nak kata apa dah tuan-tuan. Ha? Kalau
Kalau orang mati ada kubur, kalau binatang mati ada tempat kubur, kalau hati mati mana tak tahu. Kita mati naik towing, hati mati apa dia? Rupanya selama ni kita duk berdoa, doa kita Allah Ta'ala tak makbul. Takut-takut kita ni termasuk dalam golongan hati mati. Na'udzubillah. Amin. Zalik.